cantiknya rumah ni. Akhirnya sampai juga kan? Jom masuk. Wow, love gila kan rumah ni, babe? Ya, yeah, pandainya, babe. You pilih rumah ni. Of course. I lapar lah. Takde mood nak cakap tau. Sini kan, I pun lapar. Tapi why not kita mandi dulu? Lepas tu baru kita makan. Betul lah, setuju. Okay. Jom. Borak-borak pula. Tambahlah ni ayam ni. Aku kasih sikit ni. Babe, I'm so sorry. Tapi I perut I dah buncit sangat. Okay, fine. Air lah, at least air. Okay lah, if you insist. Air je tau. Ya, yeah, jadi. Okay. Eh, sekarang ten air kan? Snap. Ish, bosan lah. Asyik kalah je. Relax lah. Tak nak emo pula. Eh, you tak kerja kan? You tak nak start kerja balik ke? Babe, I rasa kan daripada you start kerja, kerja lama you tu, baik you buat bisnes dengan I. Bisnes apa? Perfume yang melibatkan orang segar sepanjang hari. Menarik. Yo. Tapi bukan banyak pakai modal ke? Korang janganlah risau. Ada bantuan khas untuk wanita macam kita ni yang nak mula berniaga. And kalau korang nak tahu, kerajaan ada menyediakan dana pembiayaan perniagaan wanita dengan peruntukan sebanyak RM235 juta tau. Kalau korang nak tahu lebih lanjut tentang ni, korang boleh layari laman sesawang budget.mof.gov.my/manfaat. Jomlah kita pergi sekarang. Jom. Yang ni kan? Sekarang.